Hai, Assalamualaikum dan salam Ramadan. So, hari ni Nana nak buat pajeri nanas. Jom kita mula. Okay, ni antara bahan-bahannya, kita perlukan nanas, sebut kari daging, bawang merah, halia, udang kering, kerisik, kulit kayu manis, bawang putih, bunga lawang, garam, gula dan juga santan. Okay, first, Nana akan bancuh 3 sudu makan sebut kari daging dengan sedikit ayam. Okey, hampa kacau sebut kari daging tu, bagi larut sebati bersama ayam. Alright, bila dah siap, kita nak tumis pula. Masukkan sedikit minyak, lepas tu tumiskan dalam 2 biji bunga lawang, 1 batang kulit kayu manis, 5 gram udang kering, 2 inci halia, 2 biji bawang merah dan juga 3 ulah bawang putih. Okey, hampa tumislah sehinggalah kesemua bahan ni dia naik bau wangi harum semualah. Udang kering ni kalau hampa nak gantikan dengan ikan bilis pun tak apa, boleh. Kalau tak nak pun tak apa. Alright, lepas dah naik bau wangi semua tu, barulah hampa tuangkan rempah yang telah hampa bancuh dengan ayam tadi. Kita nak tumiskan rempah kari ini sehinggalah dia pecah minyak. Sementara itu, jangan lupa subscribe, like, komen dan share YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Alright, bila dah pecah minyak, hampa masukkan dalam 2 sudu makan kerisik. Okay, kerisik ni boleh tambah lagi lebih, hampa nak masukkan dalam 2 ke 3 sudu makan pun tak apa. Lagi banyak kerisik, lagi sedap kita punya pajeri itu. Alright, lepas tu hampa kacau sehinggalah dia pecah minyak lagi. Dan hampa masukkan ayam. Okey, lepas masukkan ayam, kita nak masukkan 1 biji buah nenas yang telah hampa potong bulat macam ni. Ataupun hampa nak potong belah 2 pun tak apa, ikut pada cita rasa tersendirilah. Okey, nak habaq mai ni, pajeri ni hampa jangan bubuh ayam terlalu banyak tau, sebab nenah tu sendiri akan keluarkan ayam. Okey, kita kacau set sikit-sikit macam tu, lepas tu kita perasakan dengan sedikit garam. Kalau ada sebut perasa, hampa boleh bubuh sebut perasa. Okey, kita kacau lagi, lepas tu kita masukkan dalam 200 ml santan. Nana menggunakan santan kotak lah sebab tak ada santan yang segar tu. Tapi kalau hampa nak guna santan yang segar pun boleh, tak ada masalah. Kacau lagi, kacau sehinggalah nenah tu betul-betul masak dan dia mengeluarkan ayam. Ha, kita tutup dengan penutup periuk lah bagi dia masak betul-betul. Alright, lepas tu hampa masukkan dalam 4 sudu makan gula. Pajeri ni dia kena ada rasa manis tau. So kalau pajeri hampa ni tak rasa manis, hampa boleh bubuh lagi gula. Janganlah manis sangat. Ha, dia macam sedang-sedang, tapi pajeri ni memang kena manis. Alright, bila hampa dah kacau tu, biarkan kuah tu jadi pekat sikit. And dah siap pajeri nanas. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Dan selamat berpuasa. Bye.